ألفيت على الحسن العبقى فدور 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 lupa pula liriknya apa. Dua, tiga, empat, lima, enam. Oh, ada orang ini, ya Allah. Ini mesti anak-anak tahun 3 nih kan, Serti Al-Falakuna. Dah lama ibu, anak boleh kenal semua. Zahra, Fadilah Zahra, Hayatul Husna, Yildina Hani, siapa nih? Farisha Zulaika, Aiman. Ada lagi satu, si Dayang Zur Hamizan ya. Oke. Anak-anak sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Anak-anak sekalian, karena apa? Karena Allah masih memberikan kita kesempatan dan peluang untuk meneruskan kehidupan sehari kita dengan cara mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang pelajar, yaitu dengan cara menuntut ilmu. Pandai si Mizan. Si Mizan lagi. Jadi anak-anak sekalian, lama kita tidak jumpa kan? Dalam 3 minggu saya rasa, kan 1 bulan sudah. Saya rindu lah dengan antum semua. Saya rindu dengan antum. Dengar juga kan saya cakap? Tidak dengar. Oke, jadi anak-anak sekalian, hari itu kita ada tinggalkan pelajaran kita dalam subjek Lughatul Quran, kan? Lughatul Quran, Lughatul Quran, bahasa Quran ataupun bahasa Arab lah, ya. Oke, jadi hari itu kita ada tajuk buah-buahan tempatan dan buah-buahan modern, maksudnya import, buah-buahan import lah. Jadi tajuk pada hari ini kita sambung untuk subjek Lughatul Quran kita, haywan, hayawanatun ataupun haiwan lah. Oke, jadi buku Lughatul Quran tahun 3 tiada, hanya ada pada Ustaz saja. Jadi saya akan terangkan serba sedikit tentang haiwan-haiwan yang kita perlu kenali sepanjang kita berada di tahun 3. Ustaz bukan di tahun 3 sudahlah, tapi Ustaz mengajar tahun 3. Oke, jadi masih ingat lagi dengan buku ini? Dah tengoklah. Buku ini kita gunakan untuk belajar Lughatul Quran, tajwid dan juga sirah, kan? Jadi untuk pada hari ini kita akan bercerita tentang beberapa haiwan saja dulu. Kalau Ustaz ceritakan semuanya tak cukup masa kita. Jadi siapa sini ada haiwan peliharaan? Mesti semua ada. Haiwan yang paling biasa adalah kucing, kan? Mesti, bukan mestilah, hampir ke semua rumah ada haiwan peliharaan yang bernama kucing lah, kan? Jadi pada hari ini saya akan membagi tahu, saya akan kongsikan tentang kucing dalam bahasa Arab dan juga ciri-cirinya, tempat dia tinggal, apa yang dia suka. Oke, yang pertama sekali, kucing. Kucingnya nih. Ini bukan kucing, ini harimau bahasa Melayunya. Wow, miau pula. Begitulah bunyinya. Oke, jadi ini adalah harimau. Dalam bahasa Arabnya apa dia? Nimrun. Dalam bahasa Arabnya apa dia? Nimrun. Dalam bahasa Arab harimau apa? Nimrun. Oke, pandai. Semuanya pandai. Jadi harimau dalam bahasa Arabnya adalah Nimrun. Sebelum kita berpindah kepada haiwan yang seterusnya, Ustaz mau bagi tahu
Kamu ada belajar subjek sains, kan? Jadi harimau ini adalah spesies mamalia, ataupun kita cakap dia orang macam keluarga kepada kucing juga lah, cuma yang bersifat agresif, yang ganas-ganas, yang besar. Mereka ini tinggal di hutan liar, di hutan belantara. Ada juga yang tinggal di zoo sebab dijaga oleh pihak berkuasa, ya. Jadi harimau ini mempunyai sifat berbulu sama seperti manusia. Manusia juga mempunyai bulu. Oke, jadi harimau ini dia berbulu, berkaki 4, mempunyai kuku yang tajam. Dia bukan setakat kuku macam kita nih, tapi dia kuku yang macam untuk memburu. Jadi haiwan-haiwan yang bertaring ini, giginya bertaring. Jadi haiwan-haiwan yang bertaring ini kita tidak boleh makan lah. Lebih-lebih lagi macam harimau ini, dia kategori karnivor, ataupun dia pemakan daging. Dia bukan pemakan tumbuh-tumbuhan macam lembu, bukan. Dia pemakan daging. Dia boleh makan kawannya sendiri, dia makan haiwan yang lain dan sebagainya lah. Jadi harimau ini dia berlari sangat pantas. Harimau ini juga merupakan hewan kebanggaan. Ustaz, apa sudah istilahnya? Ustaz lupa sudah namanya. Harimau ini adalah macam hewan rasmi. Hewan rasmi bagi seluruh dunia. Contohnya macam harimau ini selalu ada pada logo-logo lah. Macam kalau kita di Malaysia, PDRM lah, Polis Diraja Malaysia, kan? Polis Diraja Malaysia, ya. PDRM lah, ada lambang harimau. Allah, polis kah? Saya lupa pula. Astagfirullah. Dan di Malaysia juga ada satu tempat harimau nih, ramai orang suka pergi. Selalunya harimau nih, bila orang dengar harimau, orang takut sebab dia akan makan karnivor ataupun benda-benda yang mengancam dia. Kalau ada benda yang mengancam, dia akan kejar dan dia akan bunuh, makan. Tapi yang peliknya nih, manusia suka pergi tempatnya. Malahan manusia ini berpusu-pusu pergi ke tempat harimau nih, hampir setiap hari, setiap jam. Kenapa? Sebab di situ banyak duit. Harimau ini banyak duitnya kan? Anak-anak sekalian, kenapa Ustaz cakap ramai yang suka? Sebab harimau ini ada pada logo Maybank. Ada pada logo Maybank lah, kan? Jadi Maybank lah, maksudnya tempat pengeluaran duit, tempat penyimpanan duit, dan sebagainya lah, tempat pengiriman duit. Kalau kita di Kuna ada Maybank, kan? Sekarang ni penuh orang pergi bank. Lebih lagi terima kasih kepada kerajaan sebab memberi bantuan BSH, BPN dan sebagainya kepada rakyat Malaysia yang memerlukan. Sangat memerlukan. Terima kasih kepada yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia kita yang ke-8, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ini harimau, dalam bahasa Arabnya adalah Nimrun. Nanti kita akan bercerita tentang sifat-sifat yang lainnya lagi lah. Tapi yang paling utama sekali, harimau bersifat agresif, ya. Haiwan yang kedua, banyak kan tadi kita cerita tentang harimau, macam tak banyak bahkan. Nanti kita tambah-tambah lagi sewaktu kita perbincangan nanti, ya. Haiwan yang kedua, kucing juga nih, kan? Kucing liar, kucing besar, kucing hutan. Bukan, ini adalah singa. Spesies kucing juga, mamalia juga, berbulu juga, berkaki 4 juga, bertaring juga, tidak boleh dimakan, kategori karnivor, pemakan daging, jadi tidak boleh kita makan, ya. Oke, tapi antara dua haiwan ini yang paling ganas ataupun paling kuat adalah singa. Sehingga kan singa ini diberikan nama sebagai raja segala haiwan, kan? Macam dalam cerita kartun tuh, saya lupa apa namanya itu, dalam Disney Channel lah, kan? Harimau, siapa namanya? Allah, saya lupa, sudah lama sangat saya tidak nonton kartun. Si Zumba apalah.
Ustaz lupa lah namanya. Oke, jadi singa. Singa dalam bahasa Arab adalah asadun. Asadun. Apa namanya dalam bahasa Arab singa ini? Asadun. Dalam bahasa Arab singa ini apa namanya? Asadun. Pandai. Oke, jadi singa ini biasa disebut sewaktu zaman para sahabat. Asadullah, singanya Allah. Siapa? Nanti kita akan selidik siapa sebenarnya yang bergelaran sebagai Asadullah. Oke, kita tengok balik. Singa dia macam orang juga, berambut, berbulu, tapi panjang rambutnya. Tengok, coba tengok. Ini masih sikit lagi. Biasanya singa penuh rambutnya di sini. Bulu-bulunya lah, macam orang, keribu. Singa ni itu sajalah diberi gelaran sebagai raja segala hewan. Dan singa ini sebenarnya sangat pemalas. Dia mau tahu duduk saja. Dia tunggu hewan lain yang sama kategori dengan dia, yaitu carnivore, pemakan daging. Ada sudah hewan lain yang bahan makan mangsa dan makan. Singa akan datang halau hewan lain dan dia makan sisanya tadi itu. Nah, memang pemalas. Dia malas berlari. Dia kalau dia kejar mangsanya pun tak lama. Kalau dia rasa penat sedikit, dia berhenti. Tidak sama seperti singa. Singa ini bercita-cita tinggi, sehingga kan ada bank sendiri. Oke, itu singa ya. Hewan yang ketiga, yakni hewan apa nih? Hewan apa nih? Tahukah hewan apa nih? Macam serigala, macam anjing, tapi bukan. Kenapa nih? Ini namanya beruang. Siapa pernah nampak depan-depan mata? Ini depan mata lah nih kan. Ya lah, maksudnya yang real lah, maksudnya yang siaran langsung. Betul-betul dia nampak beruang. Siapa pernah nampak di zoo? Iya kah? Siapa pernah ingat beruang apa saya tengok di zoo? Mungkin beruang madu kan namanya tuh. Beruang madu. Ustaz pernah nampak. Ustaz pernah nampak. Alhamdulillah, ingat sudah. Oke, jadi beruang ini juga berbulu, bertaring, herbivore, memakan daging. Kita tidak boleh makan dia. Berkaki 4. Tapi kadang-kadang beruang ni dia macam manusia. Kadang dia berjalan secara 2 kaki saja. Dia kalau dia penat lah baru berkaki 4. Beruang ini dia ada beberapa jenis lah, banyak sangat jenis-jenisnya. Macam panda, beruang kutub selatan, beruang salji yang putih itu kan, beruang macam-macam lagi lah, Ustaz pun lupa juga. Beruang ini dalam bahasa Arabnya dinamakan sebagai dubun. Apa dia? Dubun. Dalam bahasa Arabnya apa dia? Dubun, pandai. Mukanya panjang sedikit. Biasanya kalau mau tahu ciri-ciri pasal haiwan-haiwan ni, terutama sekali yang singa, harimau dan beruang ni, kita boleh tengok di TV. Di National Geographic 550, 551, 552, 553. Ya, yang bagi ada TV tu tengoklah. Nanti boleh faham cara kehidupan diorang, apa yang diorang suka makan. Okey. Dubun, ingat ya, dubun, jangan lupa. Okey. Haiwan yang ketiga. Yang ini berbeza dengan yang ketiga-tiga haiwan tadi ini. Ketiga-tiga haiwan tadi ini merupakan terdiri daripada kategori carnivore, yakni pemakan daging ataupun pemangsa, pemburu lah, macam begitu. 3 haiwan seterusnya ini merupakan haiwan yang terdiri daripada kategori herbivore ataupun pemakan tumbuh-tumbuhan. Yang pertama sekali ataupun yang keempat adalah apa nih? Gajah. Mainan gajah. Bukanlah gajah, tapi gajah ya. Oke, ini adalah gajah. Oke. Jadi gajah ini mempunyai 2 gading yang panjang dan besar, tebal. Gading ini sangat mahal. Sebab itu kita selalu tengok di berita gajah dibunuh di merata-rata tempat, diburu. Sudah dibunuh, ditembak mati, orang potong dia punya gading tu dan dijual. Ustaz pun tak tahu apa yang
orang bunuhkan sangat, tapi yang Ustaz tahu memang mahal lah. Orang import ke luar negara dan orang beli. Tapi yang Ustaz tengok orang macam gantung di dinding rumah orang, pelik juga kan. Tidakkah merasa membazir dan rugi? Yang paling utama sekali adalah, tidakkah kamu merasa ihsan, kesian terhadap binatang? Kan? Haiwan yang bernama gajah ini tiada salah pun dengan kamu. Kenapa kamu bunuh dia? Bukan kamu anak-anak sekalian, mereka yang membunuh gajah ini. Okey. Jadi gajah ini mempunyai belalai ataupun macam hidung lah, panjang. Dia guna untuk makan, guna untuk minum, bernafas juga. Mulutnya di sini, di sini. Ini mulutnya, ini matanya, ini belalai, ini kira hidungnya lah. Kalau ditutup lubang ini, sesak nafas juga dia tuh. Gajah ini berkaki 4. Dia berbulu sedikit, bulunya halus-halus, tipis-tipis. Ini telinga yang sangat besar, begini. Gajah ni dia sangat besar. Dia merupakan haiwan yang dikategorikan sebagai apa namanya ini, Allah SWT, dinosaur jugalah, sebab ada dulu namanya, kononnya dipanggil sebagai mammoth. Mammoth ni macam gajah tapi lebih besar daripada gajah. Sewaktu zaman dinosaur dulu lah, kononnya lah, kita pun tidak tahu kesahihannya bagaimana. Okey. Dan gajah ini bukanlah haiwan untuk dimakan, eksotik. Kita cerita ciri-ciri tetapi kita lupa namanya. Okey, gajah dalam bahasa Arab adalah filun. Gajah dalam bahasa Arab adalah filun. Kita biasa dengar nama filun ni dalam surah Al-Quran. Alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi'ashabil fil. Surah apakah itu? Surah Al-Fil, gajah. Tentang gajah. Filun ataupun Al-Fil lah, gajah. Itu haiwan yang keempat. Haiwan yang kelima adalah panjangnya lehernya, tingginya, panjangnya kakinya, kurus kakinya, leher telinganya, kurus lehernya, kan? Jadi zirafah, ini namanya zirafah. Dia bertompok-tompok warnanya, kuning oranye itu namanya, dengan putih coklat. Zirafah ni sangat tinggi lah. Zirafah memang tinggi. Ustaz pernah tengok depan-depan Ustaz, sangat tinggi. Kepalanya pun panjang. Kepalanya macam ukuran badan Ustaz ni lah. Bukanlah besar badan Ustaz, tapi ukuran panjang besar kepalanya. Dan dia punya ketinggian tu macam mana, sehingga kan dia boleh capai makanan ataupun daun-daun, buah-buahan di atas pokok yang tinggi juga. Betapa tingginya tu. Tidaklah juga macam pokok kelapa di Sabah ni yang tinggi-tinggi lampai. Semenanjung pun tinggi-tinggi juga. Tidaklah sampai tinggi begitu juga kan. Zirafah ni dia makan tumbuh-tumbuhan, sama kategori macam gajah tadi. Dia bukan pemburu, dia bukan makan daging lah, tapi dia pun tidak boleh dimakan juga. Jangan dimakan. Zirafah ini dalam bahasa Arabnya adalah zarafatun. Apa namanya dalam bahasa Arab adalah zarafatun. Zirafah dalam bahasa Arab adalah zarafatun. Pandai. Nanti akan ada banyak soalan berkaitan dengan zirafah ini. Okey. Haiwan yang terakhir, macam orang, macam antum juga. Berkaki 4, kadang-kadang berkaki 2, bertangan 2, berbulu, telinganya seakan-akan manusia, mukanya seakan-akan manusia. Kadang-kadang dia seolah-olah berfikiran seperti manusia, sedangkan manusia ini tidak ada akal. Tapi dia pelik jugalah, kan? Ada yang mengatakan dia ini seperti manusia, tapi Ustaz tidak mengaku dia ini macam manusia. Siapa yang mau mengaku manusia ini sama seperti haiwan? Kan? Haiwan pun tidak sama jari kita nih. Kita 5 kan, tapi dia sama.
Hewan apakah ini? Tadadang, monyet bilang orang kunak. Oke, ini adalah monyet. Nah, ataupun chimpanzee. Ini bukan monyet, ini chimpanzee nih, ya. Chimpanzee ataupun monyet lah, tapi kita panggil chimpanzee lah. Nah, dalam bahasa Melayu adalah chimpanzee. Nah, oke. Dalam bahasa Arabnya adalah chimpanzee. Nah, dalam bahasa Arabnya adalah chimpanzee. Kalau monyet dalam bahasa Arab namanya adalah qirdun. Nah, monyet dalam bahasa Arab qirdun. Qirdun kan boh, dia dal. Qaf ro mati bawah qir, dal dua depan dun, qirdun. Nah, kalau chimpanzee dalam bahasa Arab adalah chimpanziun. Chimpanziun. Nah, nih dia berbulu-bulu. Tengok. Oke. Jadi sebenarnya banyak kita usah mau terangkan tentang hewan-hewan ini, tapi tidak cukup masa. Kita tidak boleh cerita panjang, ya. Jadi untuk pada hari ini cukup sekadar 6 hewan saja. Chimpanziun, zarafatun, filun ataupun alfil, dubbun, asadun, dan juga nimrun. Oke. Nanti pada minggu depan saya akan bagi latihan berkaitan dengan hewan-hewan inilah. Jadi cukup sekadar sampai sini saja. Sepanjang cuti ini janganlah keluar rumah dulu. Sekarang berbahaya. Wabak coronavirus merata-rata tempat, merebak dengan sangat cepat. Jadi patuhilah dan dengarlah kata ibu bapa kamu di rumah, ya. Cukup sekali sampai sini saja. Kita doakan semoga negara kita dibebaskan, dijauhi daripada coronavirus. Kita tangguh majlis kita, kelas kita dengan tasbih kafarat dan salat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.